Baiklah, kali ini kita nak bercakap tentang ya, tutup tingkap dulu. Lupa pakai seat belt dulu. So, macam biasa, on the way nak pergi kerja, kita akan bercakap lagi tentang Lotus Elise Cup 250 ini. Baiklah, saya dapat satu soalan dekat Facebook daripada Patrick Ui. Saya kenal Patrick Ui ni, kita pernah jumpa. Dia pakai Toyota AE86. So dia tanya saya soalan, apakah yang menjadi faktor yang mempengaruhi saya saya dalam membeli Lotus Elise Cup 250 ni? Baiklah, so saya akan cuba menjawab soalan beliau. Ada banyak, ada bukan banyak lah sebenarnya, ada 2-3 faktor utama je. So yang paling utama sebenarnya adalah ini kisah benar tau. So selepas saya membeli BMW 330e, it's a hybrid car, BMW 330e. Kisah ni macam panjang sebab perjalanan kita pun jauh lagi kan. So mula-mula saya beli, I thought BMW sport car 330e, it's a sports car lah, BMW kan, shared driving. I thought the car is already fast enough. Okay, sebab 200 lebih horsepower, 400 lebih torque. Wow, memang laju. I can tell you BMW 330e memang laju. Kalau setakat nak kejar dia punya apa nama, speed limiter dia tu 235 tu, cepat gila. Sebab torque dia tinggi tau, torque dia tinggi. So memang cepat anda nak hit the maximum horsepower ataupun speed limiter tu. So saya bawa lah. So alkisahnya saya pergi join Evo Enduro. So waktu tu Evo Enduro daripada Kuala Lumpur ke Phuket. So saya bawa lah BMW ni, join Evo Enduro, nak merasai konon-konon macam dekat Itali kan, dia ada macam perjalanan jauh dengan kereta-kereta yang rare ni kan. Sekali saya nampak ada sekumpulan pack off Lotus Gang waktu tu, ada lebih kurang 6-7 kereta tau. Bila saya nampak mereka di highway, saya nak potong mereka senang gila. Senang je. Bukan mereka tak laju, mereka laju, tetapi saya pun laju juga. Tapi bila the moment kita masuk sempadan, kita masuk sempadan, kita melalui jalan-jalan di Thailand. Sebab jalan di Thailand dia tak ada highway macam kita. Especially kalau nak ke Phuket, ada macam-macam jalan. Dia ada jalan highway yang biasa ataupun jalan kampung. So most of us decide kita nak pakai jalan kampung lah kan. And this is where you rasa disappointed dengan BMW tu, sebab you cannot catch up. Kau tak boleh nak kejar pun geng-geng Lotus ni. Okay, you see eh, BMW dia pakai 2.0 turbo hybrid lagi. So by right, dari segi apa nama, jumlah horsepower ke apa semua, dia menang tau berbanding dengan geng-geng Lotus ni. Lotus ada satu mamat ni, nama dia Suresh, seorang cikgu, maafkan saya. Dia pakai 1.6 ke, tak ingat, 1.8. kereta Lotus yang 20 tahun lepas tau, horsepower dia dalam 100 lebih je. Tapi eventually dekat jalan-jalan kampung, kereta itu excel tau. Sama-sama BMW saya tak boleh nak kejar pun mereka ni. So waktu tu saya dah mula macam, eh, menariknya kereta ni, how come so rasa. Lepas tu kira macam waktu Lotus Evo tu lah tadi, Lotus Evo pula, waktu Evo Enduro itulah saya telah diracun. Pemikiran saya mulai macam best ni kereta ni. Okay, so itu satu. Yang kedua, daripada harga dia. So Lotus ni consider sports car kan. So ada bajet range sports car dekat Malaysia tau. So the thing is, cakap
most of the sports car punya price terlalu tinggi tau. So let's say macam Porsche Boxster, yang paling low end dia tau, Porsche Boxster, dia kalau brand new paling murah pun 600 lebih ribu. Sedangkan 600 lebih ribu tu boleh beli, kalau Lotus punya range kan, dia high end punya Evora, whatever, I tak ingat. Ataupun kalau berbanding dengan kereta lain, antaranya Mustang ke apa semua, double the price. Mustang waktu tu saya tak silap saya dalam 300 lebih kot, kalau 2.3 ataupun 500, 400 ke 500 lebih untuk yang 5.0. So dari segi range price, harga dia dalam 300.5 ni bolehlah dapat macam GTR, you know. Tetapi bila anda beli sports car, anda kena pertimbangkan banyak perkara tau. Ini saya eh, orang lain saya tak pasti. Ini untuk saya, berdasarkan bajet saya eh. Sebab sports car lain kebanyakannya CC dia besar. So bila CC dia besar, for sure, satu, dia tak akan pakai 95, dia akan pakai 97. Yang kedua, dia akan kuat makan minyak. So yang ini Lotus Elise Cup 250, dia hanyalah 1.8 liter engine, 1.8 supercharge, yang sepanjang saya gunakan saya hanya pakai 95. Kecuali kadang-kadang saya nak cuba jugalah bandingkan kalau pakai Ron 100 ataupun Ron 97 masuk track pun semua kan. Bagi saya sama, tak ada beza je, sama je. So hence saya hanya pakai 95. So most of the time, kalau kembali ke macam bling tu, yang dekat meter tu, maksudnya nak habis saya akan isi balik, which is dalam 40 liter lah, most of the time 40 liter. So berdasarkan pemerhatian saya selama 30,000 dah mileage saya ni, average satu tank dalam 500 km. The far I can go pernah pergi 600 lebih, tak sampai 700 sebab ragu-ragu. Tetapi kalau macam dalam bandar, dalam 400 lebih. Kalau dalam track, dalam 200 lebih, 300 lebih kilometer boleh pergi kalau full tank dalam track. Tetapi bayangkan kalau double the engine size, which is 3.5 liter engine, itu tak termasuk lagi dalam 3.5. Most of the car berat dia lebih daripada 1.5 ton. Maksudnya kereta tu berat tau. So bila kereta berat, penggunaan bahan api adalah besar. So I figure out, kalau I want to have a sports car, it has to be something yang selepas membelinya ianya masih lagi mampu digunakan. Maksudnya bukan saya hanya boleh pakai hujung minggu je. In fact, this is the car that I use daily tau. So kalau I nak guna daily, mestilah kereta tu menjimatkan bahan api. Satu. Yang kedua, yang kedua, yang ketiga tak ingat dah. Road tech. So I think you know, those who yang on a car, that you know, lagi besar sesuatu CC kereta tersebut, makin mahal lah road tech dia. Jadi itu antara faktor dia. Kerekut tak? Kerekut tak? So road tech tak boleh tinggi, kalau tinggi mahal. Apa lagi faktor lain? Faktor lain dari segi the look of it. So seperti yang semua orang tahu, Lotus Elise antara kereta sports dia sampai bila-bila, dia evergreen punya look lah. Dia memang one of the most beautiful sports car you can find. Ada kereta lain pun lawa, macam Ferrari semua, tapi the price that you pay for that beautiful punya effect, million. But you can get this car for 300,000. And yang paling penting sekali adalah kelasakan ya, reliability apa dia, kebolehtahanan, keupayaan, kelasakan. Sebab kereta ini menggunakan Toyota engine. Body Elise, design by Lotus dekat Hetal, dekat London, dekat England. Tetapi engine dia adalah
teknologi Jepun. Engine Toyota 1.8, the same engine. It's not the same engine lah. Of course, dia tukar lah dia punya rod piston dan apa semua kan. Tapi ini adalah engine yang terdapat pada Toyota Corolla 1.8 atau apa-apa saja Toyota 1.8 punya engine. Sorry. Itulah engine yang digunakan dalam Lotus Elise Cup 250 ni. So basically Elise ni dia ada Elise pula, Lotus pada ketika itu dia ada 3 varian tau. Dia ada Evora, dia ada Exige, dia ada Elise. Okay, so Elise ni adalah dia punya kira macam adik paling bungsu dia lah. Dia entry level untuk Lotus. Tapi walaupun dia entry level, dia ada macam the high range untuk Elise. So this is the high range untuk Lotus Elise, which is Cup 250 pada ketika itu. Sekarang dia ada lagi lebih tinggi, which is Cup 260. Tapi yang itu I pun tak mampu nak belilah. Dia ada abang dia pula, abang tengah dia, Bangah nama dia. Adalah Lotus Exige. Lotus Exige yang sekarang punya menggunakan body yang sama macam Elise, chassis yang sama macam Elise, cuma dia ada macam panjang sikit dekat bahagian belakang sebab dia menggunakan engine 3.5 cc 3.5 liter yang terdapat pada kereta Alphard. Dibayangkan Alphard yang besar tu, engine itu terdapat dalam kereta Lotus Elise. So nama dia Exige. Okay, so Elise dengan Exige ni dia memang fokus sebagai a track car sebenarnya. Cuma dia memang kereta lumba, cuma dia road legal je. Walau bagaimanapun, tak semua kereta ni sesuai. Tak semua orang sesuai pakai kereta ini. So they come out with some apa tu, abang sulung dia, abang long dia, yang apa nama, yang lebih selesa lah. Ada yang lebih selesa, maksudnya dia ada power steering, dia punya bucket seat, dia punya apa nama, pad tebal lagi apa semua kan. So iaitu Lotus Evora. So Lotus Evora sama macam Exige, dia pakai 3.5, tetapi dia punya chassis tak sama macam Elise dengan Exige. Dia macam lebih selesa lah, apa nama dia punya reka bentuk, dia punya interior. So yang itu dia memang compete, dia literally compete dengan supercar lah. Antaranya macam Porsche, Ferrari, apa semua kan. Tetapi harga dia jauh lebih murah berbanding Porsche atau Ferrari. So seperti biasa, kalau nak pergi kerja, saya akan lalu jalan ni. Dan berbeza tau bagaimana dekat Malaysia untuk memperlahankan kenderaan menggunakan that kind of totok tu. Kalau dekat Thailand, benda yang sama, tapi tak, you tak perasan ketara apa, betapa ketaranya bunyi itu bila recently saya pergi Thailand untuk Evo Enduro yang kedua tau. So apa lagi faktor lain yang mempengaruhi saya dalam membeli Lotus Elise Cup 250 ni? I think yeah, the main reason is the cost of ownership lah. Selepas beli kereta satu hal tau, tetapi selepas membeli, maksudnya nak maintain harga barangan, harga parts dia, kalau nak tukar brake pad, nak tukar tayar apa semua. So untuk pengetahuan anda, Lotus Elise Cup 250 ni tayar dia dekat depan 16 inci, belakang 17 inci. So yeah, kalau ada perasan, most of the sports car tayar dia mesti 18-19 inci punya. Semua kat apa tu? So bila tayar makin besar, bermaksud tayar itu akan jadi makin mahal. So beli kereta sport ni, dia macam-macam pengaruh dia tau, yang akan menentukan. So ianya memang bergantung kepada your own budget tau. Saya ni belum lagi macam betul-betul durian runtuh untuk so as per this moment, this is the affordable sports car for me lah. Dan nama Lotus itu sendiri, bagi saya, dia ada heritage dia tau. Dia punya pernah memenangi Formula 1, that kind of heritage tau.
So apa yang menarik dekat ni, terlalu dah sampai dekat Pejabat Prima. Masa tengok macam ramainya orang. Baik orang, ada apa tu? Oh ya, so siapa yang ingin hari ni ada uji bakat bento dekat Seri Pentas. Oh, ramai mereka dah berbaris panjang. So saya harap ini je masa yang ada daripada ke rumah tadi nak ke office. Saya harap ianya menjawab soalan Patrick Ui. Kenapa saya pilih Lotus Elise Cup 250? I can tell you, this is not something that I take easily tau. Saya tak nak lah jadi macam orang yang macam aku beli kereta tapi aku hanya pakai hujung minggu je. Tak, saya nak pakai hari-hari. So given that factor, I decide maybe 1.8 cc sports car is good enough for me. But walaupun dia hanya sekadar 1.8, I can tell you dia boleh buat 2.4, 2.40. I tak pernah lah, I hanya buat 2.44 saat sewaktu dekat Sepang. Mean it is fast enough. In fact, saya belum lagi sampai ke level bila saya boleh unlock 2.40 second dekat Sepang. Bukan kereta tak mampu, saya yang tak capable lagi. Baiklah, I see you next round.